有人。Kabut ya? Awak awak kakak. Kenapa dia usah temui awak? Kenapa dia usah ni betah? Kenapa dia wara? Ha, lagbak tu. Macam mana? Dia wara jauh sahaja dia usah. Dia wara sahaja. Apa? Gamblan tu kan? Vikas tu orang. Nah, Vikas tu sahaja. Mereka jauh atri kamsu orang. Pelah atri kamsu asa temui dia waktu mah lakla na utah. Plastik na mina awak. Tiada kamsu itu plastik na atau atri kamsu kau ni. Kalau atri kamsu kakak hamil jat galu. Atri kamsu. Hai, atri kamsu kakaknya betah sahaja. Jauh ini Vikas sahaja. ये झाड़वा ये थे पहला तमारी वक्त माँ सही तुम्हें कैनेडा नहीं था जत्यारे न्याँ धुनी जो वोट हो तो अत्यारे जो त्रिकम कहते ही न्याँ होता न त्यारे जो न्याँ होता से पुनः त्यारे न्याँ बाकलो से सीमेंट न बाकलो है उसको विकास तो क्यों है नहीं विकास तो क्या करे बीजों ने करवा नहीं हूँ से भाई काका हैं हलो हलो साफ पानी पिया